Raja, raja. Tepat, ibu. Aduh, kuhu kakri ke. Hanya, aduh, hanya tekuhu kri ke. Oh, karak, eh. Tak jahit ke. Yang iya. Tak boleh ya? Masa ni nak? Anak apa ni nak? Aku ini, aku ini cok. Aku lupa eh. Anak aduh eh. Tak berapa kak. Ya apa? Ni ah. Ye ye. Apa? Ye bide apa? Lah apa kah? Tak ye bide hat. Oh, tu tiga ti kan. Puno. Apa ha tiga ti puno kan. Ya, rek ke. Berak berak baju ke ti. Ah, okey. Mantap bos. Saya punah deh. Ini dia mah, ini dia mah kakak uyu. Ini dia mah. Gago. Ini dia mah. Ubarak, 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 ulai ubarak naji. Ubarat eh, ulai ubarat, bau ulai je hati. Tak jai kawan lah. Baru nak cok ni tu abang yang baru. Yang tau-tau bini. Nampak? Pada ke?
jahat. Iho video ha yang raya kawan. Betul. Iwo kena ya, pe kak cu, iwo kena ya. Iwo. Tetanya ho iwo kak ule. Kang gede. Setuju. Kasih pol budi galom. Nak gan nuru. Lotus. Enggak betah ke ing. Nah, kan kan le. Mau tak raya. Kita boleh kedekat. Kita boleh baik. Baik tu amat.